dan keluarga kepada adik-adik Afif Danish, Zulkifli, Syahrul Izzuan, Arizaini, Tera Danish, Muhammad Azhar, Fauzan Hamijan, Azhar Amin, Haris Iskandar Abdullah, Syahrul Nizam Marudin, Hazan Hasrin. Saya mengaku tak aku bahawa saya telah memaku karakter yang telah menetapkan kematian kepada anak-anak anda yang disayangi. Mana demikian, kemalangan tersebut bukanlah disengaja oleh saya. Namun demikian, saya ingin sampaikan kepada anda bahawa saya juga dulu mengikut keberitaan tragedi tersebut bersama anda. Pada setiap titik, jiwa dan pemikiran saya dihantui oleh kejadian malang yang berlaku pada malam tersebut. Dan saya percaya bahawa saya akan membawa perasaan ini sehingga ke kubur.